natural net fed. Thank you.
Tira uma de nós. Tira uma de nós. Vamos tirar uma tela aí. Pronto. Tira uma de nós, que nem muitos Apa yang nak? Jadi aku cik angle ni. Apa? Macam cium, macam apa? Macam apa? Cium. Macam apa? Cium. Tunggu lelaki nak kena lap cium. Kena lap ni mana? Ya, nak lap cium. Cium, jadi apa yang angle? Nih, tu ni. Mana? Si, mana di capai belum tu kan? Apa teh? Apa lo? Tapi anu leh. Kan, mana tu? Sudah aman. Ya. Baik, siang lepas ini. Ini siang ini kan? Ya, itu kan. Jalan tengah tu. Abang dah, abang. Chà đang thở lưu thu rồi, ơ thở phải phải rồi, ai gì với miên, đó ấp đó, cho họ ta, cho nóng mềm đấy cũng cho không cùng, dừng kéo chiếu you